Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiil Amin, Nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Qal musannif rahimahullah wa nafa'allah bi ulumihi fid dharain amin. As-sidq yang kelima, darjat ataupun tahapan benar yang kelima, iaitu as-sidq dalam amal perbuatan. As-sidqu fil a'mal. As-sidqul khamis fil a'mali. Wa huwa yajtahida hatta la tadullu a'maluhu az-zahiratu ala amrin fi batinihi la yattasifu huwa bih. Diterjemahkan di sini, kata dia, iaitu bersungguh-sungguh hingga berbagai amal lahiriah, amal penampilan zahirnya tidak menunjukkan pada keadaan batinnya yang tidak sesuai dengannya. Jadi maksud di sini, dia bersungguh-sungguh dalam beramal sehingga kan luarannya, amal zahirnya menepati sebagaimana batinnya. Jadi dia luaran, dia melakukan amalan yang mana kelihatannya adalah ibadat, dan bila ibadat sudah tentu untuk Allah. Maka batinnya juga adalah untuk Allah. Berbeza dengan orang yang dalam batinnya riak. Dalam batinnya riak. Jadi yang terselit dalam hatinya itu adalah inginkan perhatian orang lain. Tapi luarannya adalah ibadat. Maka itu tidak sedek dalam amalan. Yang tidak benar dalam amalannya. Dia tidak bersifat sedek dalam amalan. Kerana penampilan luarannya berbeza dengan apa yang ada dalam batinnya. Jadi, dan dia akan jelaskan di sini, bukan bermakna sidq fil amal itu bukan bermakna meninggalkan amalan, tidak. Memastikan amalan sesuai dengan hakikat batinnya. Iaitu bersungguh-sungguh hingga berbagai amal lahiriahnya tidak menunjukkan kepada keadaan batinnya yang tidak sesuai dengan amal lahiriah itu. Bukan dengan meninggalkan amal perbuatan, tetapi dengan mendorong batin untuk membenarkan lahiriah. Jadi bila kita beribadat kepada Allah, maka kita kena paksa batin kita juga beribadat kepada Allah. Bukan dengan bila kita merasakan batin kita tidak ikhlas, maka kita pun tak beramal. Orang tanya, sebab apa kamu tak hadir salat Jumaat? Dan kenapa kamu tidak hadir salat berjamaah? Lalu dia beri alasan, saya setiap kali saya hadir salat berjamaah, maka hati saya ini timbul perasaan hendak menunjuk. Dan hati saya berasa dia hebat. Maka sebab itu saya merasakan tak guna saya hadir dalam keadaan hati tidak ikhlas. Jadi bukan begitu untuk kita mencapai sidq fil amal. Kata dia, bukan dengan meninggalkan amalan, tidak. Tapi dengan kita mendorong hati kita. Kita tetap kena hadir. Sebab itu tuntutan syarak. Kita tetap kena hadir beribadat. Kena hadir jihad, contohnya. Tetap kita kena baca Quran. Tetap kita kena menyampaikan dakwah bagi kita yang diberi kemampuan oleh Allah. Dan pada yang sama, kita pastikan batin kita juga ikhlas. Ini bertentangan dengan apa yang telah kami sebutkan dalam bab mengenai riak. Karena orang riak adalah orang yang bertujuan riak. Bisa jadi orang yang nampak khusyuk dalam salatnya, ia bermaksud untuk mempamerkannya kepada orang lain. Tetapi hatinya lalai dari salat itu sendiri. Yang mana penampilan luaran itu khusyuk. Dengan pejam matanya, dengan tunduk dan sebagainya. Tapi hati itu tidak khusyuk. Maknanya
amalan dia itu, luaran dia itu menyalahi hakikat batinnya, hakikat hatinya, maka dia tidak jujur dalam amalan. Jadi sebab itu supaya dia jujur dalam amalan, maka penampilan luaran itu hendaklah diselarikan dengan penghayatan batin. Jadi kita menampilkan kita sebagai orang tawaduk, maka hati kita juga perlu tawaduk. Biarlah selari dan mudah untuk kita fahamnya beginilah. Apa saja yang kita buat, perhatian kita adalah Allah SWT. Jadi bila fokus kita adalah pada Allah, maka kita tahu bahawasanya Allah ini melihat atau mengetahui yang zahir dan batin. Tapi jika sekiranya dalam kita beramal, perhatian kita adalah makhluk, maka diri kita tahu bahawasanya makhluk ini dia hanya melihat luaran. Adapun batin, dia tidak lihat. Maka itulah menimbulkan kita menjadi orang yang berbohong dengan diri sendiri. Kerana kita mengambil kira pandangan orang lain, bukan mengambil kira perhatian Allah yang melihat kita dari sudut zahir dan juga batin. Siapa saja yang melihatnya pasti mengira sedang berdiri di hadapan Allah. Padahal batinnya berada di pasar bersama syahwatnya. Ini orang tidak ada sidq fil amal. Amal perbuatan ini mengungkapkan dengan keadaannya, yakni lisan hal, tentang batinnya dengan penuh kedustaan. Padahal ia dituntut kejujuran dalam amal perbuatan. Maknanya dari sudut realiti waqi'nya, dia tidak lagi jujur. Kerana batin menyalahi luaran. Walaupun luaran itu sudah benar, tapi batinnya itu batil. Kerana yang ada dalam batin, yang batinnya, hatinya ketika beramal itu adalah riya. Demikian pula bisa jadi seseorang berjalan dengan khusyuk dan tenang. Tetapi tidak demikian halnya dengan batinnya. Orang ini tidak jujur dalam amal perbuatannya. Sekalipun ia tidak memandang kepada makhluk dan tidak pamer kepada makhluk. Sekalipun dia tidak pamerkan kejelekan kepada makhluk, tapi adalah hatinya itu bila dilihat oleh Allah SWT, maka Allah melihat adanya riya, adanya ujub dan sebagainya. Orang tidak dapat selamat dari hal ini kecuali dengan menyamakan antara batin dan zahir, yakni menjadikan batinnya sama seperti zahirnya atau lebih baik dari zahirnya. Jadi seseorang, kata Imam Ghazali, tidak akan selamat kecuali dia mencapai as-sidq, benar dalam batin dan juga zahir, yakni menjadikan batinnya sama dengan zahirnya. Penampilan luaran taat pada Allah dan batin juga taat pada Allah, atau lebih baik dari zahirnya, ataupun dia menjadikan batinnya lebih baik daripada zahirnya. Ini mungkin inilah yang dimaksudkan oleh ulama, iaitu amalul qalb khairun min amalin al-jawarih. Amalan hati itu lebih baik daripada amal jawarih. Ataupun dalam satu ungkapan yang lain, niyatul mar'u khairun min amalih. Niat seseorang itu lebih baik daripada amalan dia. Jadi tidak sama yang zahir dengan batin. Jika disengajakan, maka hal itu disebut riya dan tidak dapat mencapai ikhlas. Jika tidak disengajakan, maka tidak dapat mencapai tingkat sidq. Jadi kalau kita berpura-pura dengan sengaja, maka itu dipanggil riya. Tapi kalau berlaku perkara itu, kata dia, kerana kita tidak menjaga hati kita. Kita tidaklah, dalam hati kita tu, kita tidaklah bertujuan riya. Kita buat amalan itu ikhlas kerana Allah Ta'ala. Tapi timbul dengan sebab, kata dia, tidak sengaja. Mana kita tidak menjaganya. Kita tidak muhasabah. Tidak muhasabah. Menyebabkan ia hadir dan kita membiarkan ia menguasai hati. Maka itu
menyebabkan kita tidak dapat mencapai maqam as-sidq. Yazid Al-Haris berkata, apabila batin seseorang hamba sama dengan zahirnya, maka itu adalah kondisi seimbang. Jika batinnya lebih utama dari zahirnya, maka itu adalah keutamaan. Jika zahirnya lebih utama dari batinnya, maka itu adalah kezaliman. Zulm. Zulm maknanya kita berada dalam situasi yang tidak sepatutnya. Tidak lagi seimbang, bahkan tidak lagi berada dalam keutamaan. Sebaliknya kita berada dalam situasi panggil apa? Taksir dia bagi. Tafrid, lalai dia bagi. Muawiyah bin Qurrah berkata, siapakah orang yang bisa menunjukkan aku kepada orang yang banyak menangis di malam hari dan banyak tersenyum di siang hari? Maknanya dia, baik itu para alim ulama, ada yang menasihatkan kita bahawasanya bila kita nak menangis ini, jangan menangis di hadapan orang. Kerana itu akan menzahirkan, akan mudah hati kita itu diserapi dengan perasaan ujub. Kagum dengan diri sendiri. Dengan penampilan luaran. Jadi sebab itu dia sebut di sini, siapakah orang yang bisa menunjukkan aku kepada orang yang banyak menangis di malam hari tanpa orang lain tahu. Dia dengan Allah Ta'ala saja. Dan di siang hari tersenyum saja. Banyak tersenyum. Walaupun susah hati, walaupun dia risaukan dirinya, tapi di hadapan orang lain, dia hidup dengan kehidupan yang biasa. Tidak pun dia menzahirkan apa yang hanya khusus di antara dia dengan Allah Ta'ala saja. Abdul Wahid bin Yazid berkata, apabila memerintahkan sesuatu, maka Al-Hasan, ini Al-Hasan Basri adalah orang yang paling banyak mengamalkannya. Dan apabila melarang sesuatu, maka dia adalah orang yang paling jauh meninggalkannya. Aku belum pernah melihat seorang pun yang batinnya sama dengan zahirnya menyerupai dia. Berbeza dengan kita. Kita kadang-kadang mengajar orang lain, kena buat ini untuk mencapai taqwa, tapi kita sendiri pun tidak sepenuhnya kita melakukan. Tidak sepenuhnya kita melakukan apa yang kita perintahkan, apa yang kita syurkan kepada orang lain. Begitulah juga bila kita mengajar orang, tak boleh buat itu, tak boleh buat ini, haram dan sebagainya, dibenci oleh agama, tapi ada di antara yang kita larang itu masih kita lakukan. Berbeza dengan kata Abdul Wahid bin Yazid ni, bila dia cerita tentang Hasan Basri, bila dia suruh orang, maka dia akan buat lebih daripada apa yang dia suruh orang lain. Dan bila dia melarang orang lain, maka dialah yang paling menjaga diri daripada larangan-larangan yang dia cerita itu. Dan tidak pernah aku melihat seorang yang batinnya sama dengan zahirnya sebagaimana Hasan Basri. Abu Abdul Rahman yang dikenal sebagai seorang zuhud berkata, wahai Tuhanku, dalam soal hubungan kemanusiaan, aku memperlakukan orang dengan penuh amanah. Tetapi aku berlaku kepadamu dengan khianat. Dia mengucapkan hal itu sambil menangis. Dia bimbang takut pada Allah. Bila aku bersama dengan orang lain, ya Allah, aku berinteraksi dengan orang lain dengan penuh amanah. Tapi denganmu pula, ya Allah, aku berlaku khianat. Mana mungkin dia merujuk kepada hati. Mana orang lain melihat dia taat. Seorang yang menjaga syariat. Tapi dia bimbang Allah melihat dia sebagai seorang yang penuh dengan rahsia yang tersembunyi. Agenda yang tersembunyi dalam diri. Abu Ya'qub Al-Nahjuri berkata, Siddiq ialah menyesuaikan diri dengan kebenaran dalam batin dan zahir. Itu Siddiq. Siddiq iaitu batin dan zahir itu sama. Tidak ada nifak. Tidak ada nifak walaupun sedikit pun. Kemudian yang keenam, sidq
Yang keenam, ini yang paling tinggi lah. Ini juga yang pengakhiran dalam martabat sidq. Dan ini merupakan tingkat sidq yang paling tinggi. Iaitulah sidq dalam berbagai makam agama. Dan dalam semua maqamat ad-din, maka kita cuba mencapai martabat as-sidq. Kita cuba berlaku jujur. Kita cuba mencapai hakikat. Dipanggil keikhlasan yang maksimal yang diperhatikan Allah dalam hati kita. Seperti sidq dalam khauf, yang mencapai hakikat khauf yang sebenar-benar. Sidq dalam rajak, dan hakikat pengharapan sebenarnya kepada Allah. Ta'zim, mengagungkan Allah. Zuhud, iaitu bersedikit dalam mengambil nikmat duniawi. Redha, tawakal, cinta dan lain sebagainya. Perkara-perkara ini memiliki dasar-dasar yang menjadi landasan digunakannya sebagai istilah tersebut. Di samping juga memiliki berbagai tujuan dan hakikat. Jadi perlu kita belajarlah. Kerana setiap maqam ni, ada maqam khauf, maqam raja, ta'zim, zuhud, redha, tawakal ni, dia memiliki dasar tersendiri dan juga memiliki tujuan, maqasid dan juga hakikat dia. Jadi macam mana kita nak tahu apakah kita telah mencapai maqam as-sidq dalam al-khawf. Jadi kita kena mengajilah. Apa dia hakikat al-khawf, apa dasar-dasar al-khawf dan apa landasan maqasidnya. Tujuan al-khawf ni apa. Itu juga ar-raja, ta'zim dan sebagainya. Jadi dengan kita belajar, kita faham, maka kita boleh mengukur diri kita. Apakah diri kita ni sudah mencapai maqam as-sidq dalam telah mencapai tahap as-sidq dalam maqam-maqam agama tadi. Orang yang sidq, jujur, adalah orang yang mendapat hakikat itu. Jika hakikat perkara tersebut telah tercapai, maka orang yang mencapainya itu disebut sadiq. Sadiq dalam masalah tersebut. Bila dia faham tentang makna al-khawf dan kemudian dia melatih diri, riyadhatun nafs, yang memenuhi hakikat al-khawf, maka dia disebutlah, dipanggil as-sadiq al-khawf. Orang yang benar dalam takutnya kepada Allah. Sebagaimana dikatakan, fulan adalah orang yang jujur dalam berperang. Atau perkataan, ia benar-benar orang yang takut. Jadi jujur dalam berperang, maknanya apa? Orang fulan itu dia memang seorang yang jujur, seorang yang benar dalam jihad dia. Jadi kita kena tahulah jihad itu apa dia. Okay. Allah berfirman, sesungguhnya orang yang beriman hanyalah orang-orang yang beriman kepada Allah dan Rasulnya, kemudian mereka tidak ragu-ragu dan mereka berjihad dengan harta dan jiwa mereka di jalan Allah. Mereka itulah orang-orang yang benar. Ini firman Allah dalam surah Al-Hujurat. Innamal mu'minuna, sesungguhnya orang-orang yang beriman itu alladzi amanu billahi wa rasulih, orang yang beriman dengan Allah dan Rasulnya, summa lam yartabu, dan kemudian mereka tidak ada keraguan sedikit. Kemudian Allah Ta'ala tutup ayat ini dengan ulaika humus sadiq, maka itulah orang-orang yang benar. Jadi benar dalam iman. Kemudian Allah Ta'ala lanjutkan lagi dalam firman surah Al-Baqarah, laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-masyriq wal maghrib. Bukanlah benar itu, kebaikan itu, kebajikan itu dengan menghadapkan wajahmu ke arah timur dan juga ke barat. Ini sidq fil bir. Yang bagaimana nak mencapai tahap benar dalam kebajikan dengan al-bir. Iaitu kata Allah, bukan dengan kamu menghadap ke timur ataupun ke barat. Sebagaimana orang Yahudi. Yang menyatakan bahawa orang yang benar ialah orang yang berkiblat ke arah timur. Orang Kristian pula berkiblat ke arah barat sebagai contoh. Tidak, kata Allah. Akan tapi
Orang yang benar, orang yang benar-benar baik ataupun berkebajikan itu ialah walakin albir ialah dengan beriman kepada Allah, hari akhirat, malaikat-malaikat, kitab-kitab, nabi-nabi, dan memberikan harta dicintainya kepada kerabatnya, anak-anak yatim, orang miskin, musafir yang memerlukan pertolongan, dan orang yang minta-minta. Dan begitu juga memerdekakan hamba, mendirikan salat, menunaikan zakat, dan orang yang menepati janjinya bila berjanji, dan orang yang sabar dalam kesempitan. Ini bila dia ditimpa dengan ujian, dia sabar. Begitu juga ketika penderitaan dan juga peperangan. Kemudian Allah Ta'ala tutup ayat ini. Ula'ika humul ladzina sadaqu. Mereka itulah orang-orang yang benar. Wa ula'ika humul muttaqun. Dan mereka itulah orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Jadi kita kena belajarlah apa itu as-sidq, apa itu al-khawf, apa itu al-raja, apa itu al-bir, apa itu al-jihad. Jadi maqam-maqam ni kita pelajari dengan sungguh-sungguh. Kemudian kita melaksanakannya zahir dan batin, maka kita akan mencapai maqam as-sidq bagi setiap posisi agama atau maqam agama tersebut. Berbagai darjah as-sidq ini tidak ada batas akhirnya. Bisa jadi seorang hamba berlaku sidq dalam sebahagian perkara, tapi tidak demikian pada perkara yang lain. Jika ia berlaku sidq pada semua perkara, maka ia adalah orang yang benar-benar siddiq. Barulah dia boleh mencapai maqam as-siddiq ataupun as-siddiqin. Sa'ad bin Mu'az berkata, 3 perkara yang tidak dapat membuatku kuat dan tanpa ketiganya bisa menjadi lemah. Dalam ungkapan ni, kalau tengok dalam teks asal itu, salah satu ana fihin qawiyyun wa fi ma siwahun dhaif. Jadi terjemahan dia ni agak kena pindah sikit lah. Di sini dia terjemah 3 perkara yang dapat membuatku kuat dan tanpa ketiganya bisa menjadi lemah. Kalau tengok dalam teks tu, 3 perkara ana fihin qawiyyun. Sa'ad bin Mu'az dia menyatakan bahawa aku mendapati diriku ni 3 perkara yang mana aku kuat. Mana aku mencapai martabat. Bagi dia rasa dia dapat buat dengan benar lah. Dia telah mencapai kekuatan dalam 3 perkara ini. Wa fi ma siwahu nadha'if. Tapi dalam perkara yang lain, 3 perkara ni aku rasa aku masih lemah. Iaitu kata dia, semenjak menjadi Muslim, bila sedang salat, aku tidak pernah terganggu oleh bisikan jiwaku sehingga aku selesai dari salat. Itu yang pertama. Dia rasakan dia dah mencapai kekuatan. Bila salat saja memang dia tak akan terganggu apa-apa. Dia telah mencapai maqam as-sidq fil khusyuk. Mungkin maksud itulah yang pengarang bawa hadis ini pada kita. Itu yang pertama. Yang kedua kata dia, ketika menghantar jenazah, aku juga tidak pernah terganggu oleh bisikan-bisikan jiwaku hingga aku selesai darinya. Mana bila dia menguruskan jenazah, menghantar jenazah, maka dia akan beri tumpuan sepenuhnya. Termasuk penghayatan batinnya, mengingati akhirat. Dan yang ketiga, tidak pernah aku mendengar sabda Rasulullah kecuali aku mengetahui bahawa sabda itu adalah pasti benar. Mana dia mencapai maqam sidq dalam iman dia kepada Rasulullah SAW. Imam Ibnu Musayyab berkata, aku tidak yakin bahawa sifat-sifat itu dapat berhimpun kecuali pada diri Rasulullah. Maqam sidq yang total, yang sempurna, yang perfect, tidak akan berlaku melainkan kepada Rasulullah SAW. Itulah sidq dalam perkara-perkara tersebut. Kerana zuhud merupakan hasil tauhid dan sidq kepada Allah, maka marilah masalah zuhud ini kita jadikan sebagai pembahasan berikutnya. Jadi di antara tanda benarnya seseorang itu dalam penghayatan batin kepada Allah ialah dia bersifat zuhud. Maka panggil
yang berikutnya, tajuk berikutnya dia akan kupas pada kita tentang zuhud. Alhamdulillah selesailah kita As-Sidq, dan selepas ini kita akan masuk pula tentang zuhud. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.